Padang Li Rokok. Padang petang, aktiviti petang, ada jogging, minum bawang. Si hai adik kakak, hai hai, cepatlah. Ah, main bola tampak. Dah je berapa? Dah je 5, 6. 6. Ibu. Itu ibu. Jadi apa salah? Cutinya cuti ngaji dari bila nak ada semalam? Dah balik dah? Dah. Yo, siap bawa bekal lagi. Cekodok. Okay, bye. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Cuci-cuci untuk petang ni. Bye. Cekodok. Ida pernah masa duduk masa di rumah dulu kan main suka ni. Lepas tu main suka macam suka kapur. Kalau pakai baju dalam. Yalah pun air bawa dalam. Air masak.